Kerajaan meletakkan penanda aras yang tinggi kepada Universiti Awam bagi melahirkan graduan cemerlang. Timbalan Perdana Menteri Dato' Sri Dr. Ahmad Zahid Hamidi mahu institusi pengajian tinggi awam menjadi contoh di peringkat global dalam bidang akademik serta pencapaian sahsiah tenaga pengajar dan pelajar. Artinya, dari segi pencapaian akademik, mereka mungkin baik, tetapi perimbangan sahsiah, pembentukan akhlak dan personaliti tidak dapat diperimbangkan dengan pencapaian akademik. Maka mungkin jika tidak terdapat keseimbangan ini, maka berlaku kepincangan dari end product yang akan dikeluarkan oleh pihak universiti. Oleh yang demikian, pelibatan universiti-universiti, terutamanya faculty members, dengan mempersilakan ramai CEO dan pegawai-pegawai kanan kerajaan akan secara jangka panjang memberikan sumbangan kepada perimbangan manusiawi yang diwujudkan oleh semua universiti ini. Beliau berucap pada majlis penyampaian watika pelantikan dan penghargaan kepada program fakulti, ketua pegawai eksekutif, CEO Kementerian Pendidikan Tinggi. Timbalan Perdana Menteri menegaskan KPT kini berada di landasan betul dengan melaksanakan langkah proaktif ke arah menjadikan sistem pendidikan negara antara yang terbaik di dunia. Malah langkah dilakukan KPT termasuk program fakulti CEO yang pertama di dunia itu menjadi contoh kepada negara lain. Saya ingin mencadangkan supaya program ICGPA dan juga program CEO Faculty Program ini dimasukkan di dalam National Blue Ocean Strategy yang baru sebagai pengiktirafan negara terhadap program ini. 31 CEO baru terdiri daripada tokoh industri swasta, syarikat berkaitan kerajaan dan pegawai tinggi kerajaan diberikan watika pelantikan bagi pelaksanaan program fakulti CEO Fasa 2. Turut diraikan 24 CEO lantikan Fasa 1 sepanjang sesi pengajian akademik 2015-2016.